Okey, untuk soalan pertama, soalan naik 35 cm long and with a cross-sectional area of 0.550 cm squared contain 450 turns of wire and carries a current of 84.0 ampere. Calculate A, the self inductance of the solenoid. So yang A tu dia nak cari LS. And maklumat yang dah ada dekat atas tu, length dia 25 cm and area dia 0.550 cm squared. And then 450 tu turn adalah N. And then I 84.0 ampere. So untuk LS ni kita buatlah macam biasa, gunakan formula mu naught N squared A per length. And then masukkan je maklumat, dapatlah jawapan 5.598 darab 10 kuasa negatif 5 Henry. Dan seterusnya untuk soalan B, the energy stored in the solenoid. So dia nak cari US. So gunakan formula macam biasa, 1 per 2 Li kuasa 2. And then masukkan maklumat, dapatlah jawapan 0.197 joule. Untuk soalan 2, an air-filled solenoid has a length of 44.5 cm and cross-sectional area of 6 cm too. When the current is 30.5 ampere, the energy stored is 0.425 joule. How many turns does the winding have? So maksudnya soalan ni dia nak suruh kita cari N, dia punya number of turn dia. So dia dah bagi maklumat cross-sectional area, lepas tu dia bagi maklumat current dan juga energy store. So kita pakai je formula U equals to 1 over 2 mu naught N kuasa 2 AI kuasa 2 over length. Lepas tu kita masukkan nilai kita punya energy store tu dekat U. Lepas tu tukarkan kita punya area tu ke SI unit, dapat 6 darab 10 kuasa negatif 4. And then kita punya length pun kita tukarkan kepada SI unit, dapat 14.5 darab 10 kuasa negatif 2. Lepas tu kita solvekan, kita akan dapat N dia 947.26 turn.